Namaku baru masuk. Oke ya. Nampak ya? Oke. Nampak Ustaz. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Jumlah fi'liyah. Yang kita sekarang masuk kepada jumlah fi'liyah. Sebelumnya kita telah belajar jumlah ismiyah. Ya, mula-mula kita isim, ya isim, lepas tu jumlah ismiyah, lepas tu fi'il, jumlah fi'liyah. Itu yang susunan yang ada dalam mana-mana kitab bahasa Arab. Kitab belajar bahasa Arab selalu dimulai dengan isim, karena orang akan senang dia belajar daripada isim dahulu, daripada jumlah atau daripada fi'il. Ya, dia kena perbanyak isim, baru dia akan boleh untuk menyusun perkataan, menyusun ayat. Kalau fi'il saja, itu boleh nanti diakhirkan. Nah, inilah dia termasuk tajuk-tajuk yang akhir fi'il ini. Nah, maka kita sekarang belajar jumlah fi'liyah. Sebelumnya kita telah belajar fi'il ya. Fi'il ada fi'il madhi, fi'il mudhari, fi'il amar. Itu yang kita tahu semua ya, 3 madhi, mudhari, amar. Madhi dah lepas, mudhari tengah berlaku atau akan berlaku, amar perintah ya. Jumlah fi'liyah biasa terdiri daripada fi'il, fa'il, fi'il campur fa'il, campur haraf, jar, zorof, ataupun fi'il sendiri. Itu yang pertama, susunan yang pertama. Yang kedua yaitu fi'il, campur fa'il, campur maf'ulun bih. Nah, ini susunan yang kedua untuk jumlah fi'liyah. Jadi bila kita nampak dalam satu ayat ada fi'il, ada fa'il, itu dua saja dah cukup. Nah, ini tambahan ya. Ini tambahan yang belakang. Ataupun fi'il, fa'il, maf'ul. Ini kalau dalam bahasa kita, bahasa Melayu, perbuatan, lepas tu fa'il, subjek, pelaku, maf'ul, objek. Aduh. Maka kita tengok yang bawah ni. Fa'il, fa'ilun, panjang ya, fa. Bila depannya panjang, fa, maka dia artinya adalah pelaku. Bezanya adalah kalau ni fi, ya, dimulai dengan fi, maka dia perbuatan. Minggu lepas ada yang confuse. Macam mana nak bezakan antara pelaku dan perbuatan? Perbuatan tu fi. Kalau fa panjang, maka dia pelaku. Kan beza ya, fi dengan fa. Fa dia panjang. Fi'lun dengan fa'ilun. Atau maka kita baca pun kena lain lah. Biar nak bezakan, maka kita cara membaca kita kena lain. Jangan sama. Kena dibezakan antara fi'il dengan fa'il. Kita bercakap bahasa Arab, maka kita cuba untuk bercakap dengan betul. Fi'il, fa'il. Jangan sama fi'il, fa'il. Fi'il, fa'il. Maka akan confuse bila kita samakan fi'il, fa'il. Kita panjangkan sikit fa'ilun atau tu biar kita nak bezakan antara mana pelaku, mana perbuatan dalam jumlah bahasa Arab, terutama jumlah fi'liyah. Ciri-ciri fa'il kita dah bahas, ialah isim marfu'. Fa'il itu isim, ya, marfu' berbaris dhammah. Marfu' itu berbaris dhammah, berbaris atas atau depan. Dhammah itu apa? Dhammah dalam bahasa Melayu apa? Depan atau atas? Depan. Kita ada istilah 3 ya. Atas, bawah, depan. Ya. Atas, bawah, depan. Maka fa'il itu adalah fi'il yang berbaris depan, marfu' atau dhammah.
selepas fi'il maklum. Dia datang selepas fi'il. Fa'il dia tak akan ada bila tak ada fi'il. Ya. Fi'il dia mesti ada dulu. Kita cari fi'il dulu, lepas tu akan jumpa isim yang berbaris marfu, maka itu boleh dikatakan fa'il. Karena kadang ada fi'il tak ada fa'il. Tapi kalau ada fa'il mesti ada fi'il. Ia menunjukkan sebagai pelaku kepada suatu perbuatan. Nah, dia bertugas apa? Dia sebagai pelaku. Dia pembuat apa yang perbuatan tu ada, maka dialah yang melakukan. Makan. Nah, ada orang yang makan, ya. Minum. Ada orang yang minum. Berjalan. Ada yang berjalan. Nah, itulah maka itu disebut fa'il. Yang ketiga, ianya kekal dalam keadaan mufrad walaupun fiilnya ramai atau jamak. Ya. Fa'il tu dia tetap satu walaupun perbuatannya lebih dari satu. Ya. Muhammad makan dan minum. Nah, itu boleh. Tuh, dalam bahasa Arab macam itu. Kaidahnya. Oke. Selanjutnya, jika fa'il mu'annas, maka fi'il akan bertukar menjadi mu'annas. Ya. Fa'ilnya mu'annas. Mu'annas itu berjenis lelaki perempuan, maka fi'ilnya dia akan ikut fa'il. Sama juga dengan mudzakkar. Bila fa'ilnya mudzakkar, maka fi'ilnya mudzakkar. Ya. Contohnya kataba Muhammadun. Nah, kataba Muhammadun. Muhammad telah menulis, atau yaktubu Muhammadun. Muhammad sedang menulis. Atau Muhammad lelaki. Kalau muannas maka menjadi apa? Katabat Aisyatu. Aisyah telah menulis. Taktubu Aisyatu. Itu maka menjadi apa? Ikut muannas. Nah, itu. Oke, ada soalan setakat ciri fa'il? Kita ulang sedikit ya. Nanti kita akan sambung ke contoh yang selanjutnya. Cara mencari fi'il, cara mencari fa'il. Cara mencari fa'il yang pertama fi'il maklum. Apa isim marfu yang nyata. Sekarang kita bincang yang nyata dulu, cari isim marfu selepas fi'il maklum. Fi'il disebut secara nyata, dia nampak fi'il tersebut. Hanya menggunakan dhamir huwa dan hiya. Fa'il, di sini fa'il ya. Bukan. Fa'il disebut secara nyata. Fa'il disebut secara nyata. Hanya menggunakan dhamir huwa dan hiya saja. Contohnya ini dalam surah At-Taubah laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Laqad ja'a ini ja'a adalah fi'il. Rasulun ja'akum, kum ini dia ikut kepada ja'a, dia domir ya, domir, maka tak kira. Sekarang rasulun. Rasulun ini ada isim marfu. Marfu ini di belakang, maka dia boleh kita jadikan menjadi fa'il, pelaku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu sendiri. Yang kedua, ini contoh yang mudzakkar. Yang kedua, contoh yang muannas. Wa qalat ta'ifatun min ahlil kitab. Wa qalat berkata, ta'ifatun segolongan. Tun. Nah, di belakang ini ada tak marbutah, maka bila tak marbutah ini tanda untuk
muannas, maka qala menjadi qalat. Kalau taif akan menjadi qala. Karena taifah maka menjadi qalat karena muannas. Maka fiil ikut muannas. Min ahlil kitab, daripada ahli kitab. Ini contoh domir, contoh fa'il yang nyata. Lawan daripada yang nyata maka ada fa'il yang tersembunyi. Ya, cari domir yang tersembunyi. Ini tersembunyi fa'ilnya. Domir yang tersembunyi pada fi'il maklum. Boleh menggunakan semua domir yang ada. Domir yang ada kita tahu. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antum, antum. Sampailah anana, ananahnu. Semua itu domir yang kita kena hafal betul-betul ya. Huwa, huma, hum, dan sampailah ananahnu. Maka di sini kita tak nampak fa'il secara nyata. Contohnya, walaqad ataina Dawud wa Sulaimana ilma. Walaqad ataina. Ataina fi'il madhi. Dawuda, kalau kita tengok sini ataina. Nah, kita terus pada yang selanjutnya Dawuda. Dawuda berbaris atas. Maka tak masuk daripada ciri isim marfu. Karena fa'il karena isim marfu, sedangkan di sini Dawuda bukan Dawudu. Kalau Dawudu dia boleh menjadi fa'il. Sulaimana. Sulaimana. Kenapa Sulaimana? Karena dia bukan fa'il. Dia bukan fa'il. Nah, ini cirinya ya. Maka tak boleh kita jadikan dia sebagai fa'il. Maka fa'ilnya kita cari dalam dalam fi'il tersebut. Ataina, atayati, atayuti, atayuti di sini ya. Nahnu ataina. Maka di sini disebut adalah sebagai fa'ilun daripada dhamir. Ya. Dan juga contoh yang kedua, waja'alna naumakum subatan, dan kami jadikan tidurmu untuk istirahat. Ja'alna nauma ini dia baris atas, maka tak boleh kita jadikan dia sebagai fa'il. Maka kita cari dalam jumlah yang sebelumnya, yaitu fi'il ja'alna. Ja'al campur na. Di sini contohnya ja'al campur na. Ja'ala yaj'alu campur nahnu, ja'alna. Maka di sini dia dikatakan isim jumlah fi'liyah, fa'ilnya daripada domir mustatirun. Fa'il mustatirun, domir ya. Oke, ada soalan untuk Ustaz? Ya, aku. Kita tengok ciri aku ya. Kita tengok ciri fa'il tu ada 4. Jadi yang pertama si isim marfu kita dah faham. Yang kedua menunjukkan pelaku kepada perbuatan, faham. Yang ketiga, fi'il kekal dalam keadaan mufrad walaupun fa'ilnya ramai. Fa'ilnya jadi contoh di sini tadi contoh alna tu Ustaz. Waja'alna atas sikit. Waja'alna. Ustaz naik atas sikit. Okey. Sikit lagi. Waja'alna. Jadi di sini boleh kita terangkan tentang ketiga tu. Fi'il kekal dalam keadaan mufrad. Ja'ala. Okay. Walaupun fa'ilnya ramai. Fa'ilnya nah. Sini pakai. Ini ada yang fi'il. Fi'il bukan. Pak. Fi'il sini ya, fi'il. Awal kekal dalam keadaan mufrad walaupun fa'il. Di sini fa'il ya. Ada salah. Fa'il yang ujung fa'il kan. Ini ada silap dalam kitab juga. Jadi yang ketiga tu fi'il kekal dalam keadaan mufrad
mufrad, walaupun maksudnya ayat tadi waja'alna. Walaupun fa'ilnya ramai itu. Ada apa nama? Mufrad lah tu, fi'il mufrad lah tu. Fi'il mufrad. Natu fa'ilnya walaupun fa'ilnya ramai, yalah natu ramai kan? Ya. Okey. Jadi yang ketiga itu ada apa nama? Ada kesilapan sikit. Yang ketiga dalam kitab pun ada silap situ ya. Saya ikut dalam kitab. Kalau kita kaji, kita contohkan kepada walaqad saja nih. Walaqad ataina. Ataina tu fiilnya satu. Ataina. Nah, dia fa'ilnya. Maka fa'ilnya dia boleh ramai. Fa'ilnya ramai. Okey. Nombor 4 pula Ustaz. Nombor 4. Jika fa'il tu muannas, maka fi'il akan bertukar menjadi muannas. Okey, kita tengok contoh sebelah sini. Ustaz naik ke atas sikit. Ini contohnya. Waqalat ta'ifatun. Waqalat ta'ifah. Waqalat tu ialah fa'il muannas. Ya. Qalat di sini fi'il muannas. Fi'il muannas. Maka fa'il dia akan jadi muannas juga. Ta'ifatun. Okey. Itulah aku nak tak fahamnya. Okey. Dalam ciri 4 tu dah ada lah tunjuk sini semua. Ada. Contoh apa nama ciri-ciri itu dia contohkan dalam contoh-contoh yang ada sini. Okey? Jadi waqalat ifatun tu untuk ciri nombor 4. Boleh. Waja'alna tu untuk ciri nombor 3. Boleh. Nombor yang 1 pun boleh. Yang walaqad ataina juga boleh. Ya, boleh. Untuk ciri nombor 3. Boleh. Okey, senang saja. Kita guna ayat yang sama. Kita tukar saja dia punya muannas ke, muzakkar ke, jamak ke, whatever lah. Ya, boleh. Lagi senang. Nampak. Okey, kita cuba contoh ya. Contoh karena biar lebih faham lagi kita kena banyak bagi contoh ya. Hari itu kita dah buat berapa contohnya? 2 contoh kan? Contoh fa'il yang nyata. Ya, dua baru Ustaz. Fa'il nyata muzakkar ya. Muzakkar nyata lelaki. Wa qala rabbuka lil malaikah dah. Qala fi'il rabbuka fa'il. Karena rabbun berbaris apa? Dhammah berbaris depan. Yang kedua, qad alima kullu unasin masyrabahum. Qad alima ni fi'il madhi. Kullu adalah isim baris marfu'. Isim berbaris marfu', isim berbaris depan. Maka dia boleh menjadi fa'il. Kullu fa'il. Contoh yang ketiga. Okey. Al-An'am ayat 35. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa in kana kabura 'alaika i'raduhum. Wa in kana dan jika. Wa in kana kabura. Kabura itu perpalingan mereka atau kesombongan mereka. Sombong, kabura ni takabur. Alaika darimu, i'raduhum terasa amat berat bagimu. Ada terjemahan lain yang bahasa Melayu, saya ambil daripada bahasa Indonesia ni. Perpalingan tu
Berpaling artinya dia sombong, kesombongan. Kaburo. Berpaling. Oke, coba tengok terjemahan Melayu. Al-An'am 35. Fa in kana kabura 'alaika i'raduhum, dan jika dengan berpalingannya mereka terasa berat bagimu Nabi Muhammad, wahai Nabi Muhammad, ya, alaika Nabi Muhammad. Maksudnya di sini berpaling tuh sombonglah, mereka tak nak ikut ajaran Nabi Muhammad, mereka membesarkan diri, menyombongkan diri, ya. Nabi Muhammad merasa berat hatinya bila dijauhi oleh kaumnya, itu ya. Betul. I'raduhum ni asal daripada perkataan ardo, kan? Ardo, ya. Kalau itu kita belajar isim tafdil ditambah dengan al-hamzah, i'raduhum ini lah paling berpalinglah, paling berpekalik, gitu kan? I'rad. Jamaknya. Jamaknya, dan peranan alif tadi lah. Dia pada tajuk yang lepas lah, isim tafdil. Isim tafdil, ya. I'raduhum tu isim tafdil. Bukan tafdil, jamak. Kalau tafdil dia hamzah baris atas. Oke ya. Oke, baik, kita sekarang cari fa'ilnya dulu sini ya. Fi'il. Mana fi'il? Wa in kana, in bukan kana. Fa'ilnya kana lah. Kana atau kaburo? Kaburo lah, dia mustatir kepada wa. Oke. Mana fa'ilnya? Fi'ilnya mana fi'il? Kaburo. Kaburo. Dia tu besar, sombong. Betul juga. Kaburo besar. Kaburo. Kita samakan dengan yang atas. Warna kuning. Kaburo. Kaburo alaika, bagimu, i'raduhum. Fa'ilnya mana sekarang? Kita cari isim yang berbaris marfu. Mana isim berbaris marfu? Ada tak? Cirinya, kita tengok ciri-cirinya. Isim berbaris marfu, alaika dia jar, i'radun isim. Maka i'radun adalah fa'il daripada ayat ini. Ya, i'radun. Bukan. I'rad, bukan. Ini jadi kabura itu berat. Tersilap saya. Terasa amat berat. Kabura itu amat berat. I'rad berpalingan. Di sini apa? Apa nama? Oke, boleh? Karena kalau kita artikan kabura itu berpaling juga boleh, ya. Tapi di sini ada i'rad. I'rad itu perlawanan, percanggahan,
pembangkangan. Maka di sini boleh kita terjemahkan, dan jika wa in kana i'raduhum kabura alaika. Itu. Ayat ini wa in kana i'raduhum kabura alaika. Wa in kana i'raduhum kabura alaika. Kalau kita letakkan kana dalam fi'il, maka menjadi jumlah ismiyah, maka kita ambil yang kabura. Oke, boleh? Ustaz Nuridan yang biasa tanya untuk jumlah kana wa akhwatuha. Karena kalau di sini kita ambil kana dia jadi ismiyah, Ustaz. Betul. Kalau kita ambil kana sebagai fi'il, maka dia akan bertukar menjadi jumlah ismiyah. Maka saya tak ambil kana, kita ambil yang kaburo. Kaburo, kita tulis ini ka. Apa makna kaburo itu? Kaburo itu adalah isim fa'il kepada kana, kan? Kaburo dia apa? Dia akan jadi khobar. Dia akan jadi khobar kana kalau kita ambil ismiyah. Khabar ya? Kaburo yak buru. Kaburo yak buru. Takabur. Fi'il madi. Tak payahlah pening, Ustaz. Kita ambillah dulu kabur tu sangat fi'il senang. Kita pening gabung-gabung yang pening kan. Pakai kabur aja. Fi'il. Tak jelas. Tak jelas sangat. Fi'il. Ya. Kita ambil yang kaburo ya. Ini. Oke, kaburo. Kaburo i'radu. Kaburo yakburu tadi, oke. Fi'il madhi. Maka fa'ilnya mana? Apa yang berlaku di sini? I'radun. I'radun. I'radu. I'radu. Dia berbaris dhammah, maka dia menjadi fa'il. Fa'il yang nyata. Jadi perpalingan ini suatu perbuatan, tetapi di situ menjadi pelaku. Ya, perbuatan daripada perbuatan ya. Berpaling itu perbuatan, tapi di situ menjadi sebuah pelaku. Pelaku yang dilakukan oleh orang-orang kafir Quraisy kepada Nabi Muhammad. Bila Nabi Muhammad berdakwah, mereka berpaling, maka Nabi Muhammad merasa sedih. Ya, terutama kepada kerabat yang terdekat. Tuh. Macam mana Ustaz nak kenal i'radu tu fa'il lelaki? Fa'il lelaki. Kalau i'rad berarti di sini apa? I'raduhum. Merujuk kepada hum di situ. Hum. Lelaki. Kalau perempuan i'raduhunna. Ya, kalau perempuan i'raduhunna. Maka di sini i'raduhum kepada siapa? Orang-orang kafir Quraisy. I'raduhum. Oke, ada soalan lain? I'raduhu, maka dia adalah fa'il ya.
fa'ilun. Fa'ilnya i'radun, ya. Oke. Boleh paham semua? Ya, sudah. Yang keempat. Ustaz, i'radun ni asal daripada arada ke Ustaz? Betul. Arada yu'ridu. Arada tu maksudnya memperlihatkan ya. Tapi bila i'radu tu dia jadi berpaling. Berpaling. Arada yu'ridu. Mat arid disukun atau ada istilah mat arid dalam tajwid. Arada artinya memperlihatkan, di sini berpaling. Maksudnya dia memperlihatkan kesombongan mereka, tak nak ikut ajaran Nabi Muhammad. Maka dalam ayat sambungan tu, wa in kana kabura 'alaika i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghiya. Itu ya. Maka ayat tu panjang. Bila sekiranya Nabi Muhammad merasa sedih tak diikuti oleh kaumnya, maka sekiranya dia boleh membuat lubang di bumi atau tangga ke langit untuk menunjukkan kuasanya, maka itu pun tak akan menjadi mereka beriman. Berapapun mukjizat yang akan dibagi, maka tetap orang-orang tersebut tak nak beriman. Maka jangan bersedih. Itu. Berat di sini, amat berat tu Nabi Muhammad bersedih karena tidak ada yang nak ikut ajarannya. Okey? Okey, faham. Okey ya. Kita contoh keempat, boleh? Ada soalan untuk contoh ketiga? Ya, contoh yang keempat. Al-Maidah ayat 115. Bukan 13 itu ya. 115. Dalam kitab 113. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala Allahu inni munazziluha 'alaikum. Qala Allahu. Allah berfirman, inni sesungguhnya aku munazziluha akan menurunkan alaikum, menurunkan hidangan itu kepadamu. Okey. Di sini nampak mana fiil. Kita cari fiil dulu atau fa'il dulu. Mana-mana boleh. Kalau nak cari fa'il dulu, maka cari isim yang berbaris dhammah, yang berbaris depan. Maka di sini ada Allah. Perkataan Allah, Allahu. Maka Allah di sini adalah pelaku. Allah yang berfirman. Maka qala di sini adalah perbuatan yang Allah lakukannya. Itu apa? Berfirman. Ini senang yang ni. Qala. Qala. Qala yaqulu. Fi'il. Fi'il. Allah fa'il. Ya, Allah fa'il di sini ya. Qala sikit satu. Qala. Satu A. Tak ada hasilnya hari ni. Rida, hasil tak ada ke? Tak ada, tak nampak. Dia aku.
Solehah, Soliah, Nahliah, Soliati. Asli tak masuk hari ni. Tak adalah sifir kita hari ni. Pakar sifir tak ada hari ni. Ahli sifir tak ada. Tak apa, boleh siapa saja boleh. Sifir berapa nak kata sekolah yakulu? Siapa saja. Qawala asalnya qawala yakwulu. Qawala yakwulu. Mana tu sifir berapa tu? Sifir 1 1A. Habislah sini. Kalau ada marfu', isim tu marfu', terus saja senang dapat ni. Kalau ada isim yang nyata, di sini kan isim yang nyata yang muzakkar, maka senang kita nak cari. Qala Allahu. Maka di situ Allah, di situ adalah isim marfu', maka Allah adalah sebagai pelaku atau fa'il. Qala di situ perbuatan yang Allah lakukan, yaitu berfirman. Allah berfirman, Rasulullah bersabda, kita berkata. Jika fa'il lelaki muzakkar, maka fi'ilnya muzakkar juga. Muzakkar juga. Ya, fi'il muzakkar, fa'il muzakkar. Fa'il muannas, fi'il muannas. Fa'il boleh ramai, fi'il tetap satu. Mari Ustaz, kenapa kat handphone saya ni Al-Ma'idah 113 yang berbunyi qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alaiha minasyahidin. Okey, baik. Tadi kan saya dah kata untuk tukar menjadi 115. 115. Patutlah tak jumpa ayat tu. Tak jumpa lah. Okey, jumpa? Ya betul. Betul ya. Okey, boleh? Ya, boleh. Okey, contoh selanjutnya yang kelima. Al-Baqarah ayat 20. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau sya'allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim. Walau sya'a, dan jikalau Allah menghendaki, sya'a itu menghendaki, Allah menghendaki, walau sya'a, jika Allah menghendaki, la dhahaba, niscaya, la dhahaba, dia akan menghilangkan, melenyapkan, bisam'ihim, pendengarannya mereka, wa absarihim, dan penglihatan mereka. Walau sya'allah, mana kita cari isim marfu' dulu. Yang nyata tu isim marfu'. Walau bukan walau. Sya'a fi'il. Allah di sini. Allah isim marfu'. La dhahaba bukan sam'ihim dari bawah. Melenyapkan. Mana fi'ilnya untuk Allah ni? Mana fi'ilnya? Sya'a. Sya'a yasha'u. Menghendaki insyaallah. Ada perkataan yang sering kita sebut insyaallah. Ini dari ayat ni. Insyaallah. Sya'a. Sya'a. Sya'a yasha'u. Sya'a yasha'u. Okey. Apa? Yasha'u. Allah. Fa'il. Yasha'u. Sifir 1C.
Sya'a yasha'u. Sya'a yasya'u. Okey, betul makku. Tu boleh makku. Sya'a insyaallah. Betul ya. Sya'a berkehendak. Macam mana? Satu sifat. Ya, betul. Tengok kepada huruf mudhari' yang kedua. Maka di sini sya' lah. Sya'a yasha'u. Fa'ala yaf'alu. La dhahaba tak masuk kita kepada fi'il yang nyata. Ya, dia di situ ada fa'il yang mustatir. Nanti akan kita kaji selepas ni. Kita sekarang yang nyata dulu, yang nampak, yang zahir. Fa'il yang zahir, fa'il yang nyata. Okey, contoh selanjutnya yang ke-6. At-Taubah. Laqad ja'akum rasulun, dah buat. Patut lagi. Dah buat ya? Laqad ja'akum. Okey, dah buat ya. Tadi contoh yang atas juga dah. At-Taubah 128, maka kita hanya highlightkan saja. Laqad ja'akum. Tengok yang atas lagi. Laqad ja'akum. Mana tadi? Laqad ja'akum. Laqad ja'a fi'ilnya rasulun adalah fa'ilnya. Laqad ja'akum. Ja'a. Ja'a. Telah datang. Rasulun. Pelakunya. Seorang rasul. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Laqad ja'a. Sungguh. Laqad tu sungguh. Ja'akum telah datang. Ja'a fi'il madhi. Kum. Kepadamu. Ja'a yaji'u. Ja'a. Fi'lun. Kum. Dia boleh pisah dalam tengah itu ya. Dengan rasulun. Rasul. Kum tu maf'ul bih. Ya. Rasulun. Rasulun baris depan, maka dia menjadi fa'ilun. Fa'ilun rasul. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Kum tu bukan fa'il. Kum bukan. Juga sebab ada rasulun. Ada rasul sebab. Ada rasulun. Kalau fa'il tu Fa'il tu. Sungguh telah datang kepadamu. Padamu. Kepadamu. Seorang rasul min anfusikum. Dari kaummu sendiri. Jadi rasul diutus daripada kaumnya sendiri. Ya. Semua rasul macam itulah. Daripada Nabi Nuh, dia diutus daripada kaumnya sendiri. Dia berdakwah kepada kaumnya sendiri. Itulah risalah atau nubuah seorang rasul, diutus daripada kaumnya sendiri untuk mendakwah kaumnya sendiri.
Oke, ada soalan untuk contoh yang muzakkar nih? Walau sya'allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim, dan juga laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum. Harisun 'alaikum bil mu'minin raufur rahim. Oke, kalau tak ada kita ke page selanjutnya 190. Contoh fa'il yang nyata mu'annas, perempuan ya, dalam Al-Qur'an. Contoh yang pertama, faqalat ta'ifatun, ini dah kita bahas juga yang di atas tadi. Contoh yang di bawah tepat daripada mu'annas ya, contoh yang mu'annas nih, waqalat ta'ifatun min ahlil kitab. Nah, ini sama contohnya, waqalat ta'ifatun, dan qalat, dan berkata ta'ifatun, segolongan, min ahlil kitab, daripada ahli kitab. Nah, di situ ada kesilapan dalam penulisan ayat, bukan Al-Anfal 73 ya, tapi Ali Imran 72. Nah, itu kan dalam kitab disebutkan Al-Anfal ayat 73, tapi yang betul Ali Imran ayat 72. Imran 72. Waqalat. Ta'ifah, apa artinya ta'ifah? Adalah kumpulan, segolongan, sekumpulan. Dan berkata segolongan, ta'ifatun min ahlil kitab, daripada ahli kitab. Nah, jadi ahli kitab ada beberapa golongan juga, macam kita ya. Umat Nabi Muhammad ada golongan-golongan, terpecah menjadi beberapa golongan. Umat-umat terdahulu pun sama, ada golongan-golongannya. Oke. Ustaz, qalat itu hia ke dalam? Dalam tuh qalat. Nah, kita tengok tulis ini qalat. Hia. Ya, ada hia. Fi'lun. Hia seorang. Untuk? Hia seorang perempuan. Fi'il untuk mana? Untuk hia, ya. Hiyanya mana? Hiyanya nampak di situ, nampak sebagai ta'ifah. Ta'ifat. Kalau qad. Kalau huwa qala, kalau huwa qala. Macam contoh yang sebelumnya, qala. Ya. Qala Allah. Kalau mudzakkar ta'ifun. Qala ta'ifun. Ta'ifun. Qala ta'ifatun. Ya. Kalau ramai, qalu ta'ifatun, ta'ifatun. Ta'ifah itu udah ada ramai. Ta'ifah ini kan segolongan. Segolongan ini dah menunjukkan ramai, maka tak ada jamaknya ta'ifah.
Nah, kekal dia. Macam tu. Fi'il yang kekal. Dia macam qabilah, Ustaz kan? Qabilah, macam ummah. Nah, ummah tu dah menunjukkan ramai. Kalau satu orang lah. Kalau ummah berarti kan lebih daripada satu kumpulan, maka ummah menjadi ummah. Kalau waqalu maka qalu menjadi fa'il juga. Di sini waqalat. Kalau waqalat tak ada lah ta'ifatun di depan tu, maka fa'ilnya fa'il tersembunyi. Waqalat. Maka fa'ilnya ada ta'ifatun katanya. Ya. Waqalat maka fa'ilnya tersembunyi dalam fi'ilnya tu. Oke, contoh yang kedua daripada fi'il muannas. Contoh yang kedua, At-Tahrim ayat 4 itu ada silap juga di situ, bukan Hud ayat 47. Tapi di situ yang betul adalah At-Tahrim ayat 4. At-Tahrim. Tukar ya. Jauh sana. Lari. Jauh daripada Hud kepada At-Tahrim. Okey. 4. Arba. Okey. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faqad saghat qulubukuma. Faqad maka sesungguhnya saghat hati kamu. Saghat ni condong. Telah condong. Apa condong ni? Faqad saghat qulubukuma hati kamu berdua. Tahrim, kita tengok terjemahan Melayu. Apa saghat? Cenderung. Telah cenderung atau condong. Mana cenderung. Cenderung. Okey. Faqad saghat qulubukuma. Maka di sini nampak ada isim yang berbaris dhammah, ada tak? Faqad bukan, saghat ni fi'il. Fi'il, saghat ni fi'il muannas, untuk muannas ya. Saghat, maka muannas. Telah cenderung, telah condong. Qulubukuma. Qulubun. Qulub berarti ada jamak ke apa? Qulub, jamak ya. Hati kamu berdua. Di sini disebutkan hati kamu berdua. Jadi ada dua hati di sini ya. Maka dia boleh dikatakan jamak. Ya. Qulub, hati kamu ya. Hati. Kuma itu berdua. Satu saja di sini ya. Hati. Tapi di sini hati untuk berapa? Untuk 2 orang, kuma. Walaupun di situ fa'ilnya jamak, qulub itu hati, fi'ilnya tetap satu, muannas.
Ya. Sogot. Oh, jadi kita hanya tukarkan faednya sajalah ya. Ya. Dia punya nama PN-nya tetap sama. Tetap sama. Fi'il tetap dalam bentuk muannas satu, sogot. Walaupun fa'il itu ramai. Di situ fa'ilnya ada berapa? Pelakunya ada berapa? Dalam ayat ini diterangkan bahwasanya ada 2 pelaku, ada 2 hati. Ya. Huma. Maka telah condong 2 hati tersebut. Condong kemana? Cenderung kepada kebaikan, untuk menerima kebaikan. Atau jadi hatinya yang condong, hati 2 orang istri Nabi di sini ya. Istri Nabi. Yang dikisahkan bahwasanya 2 di sini bukan siapa-siapa, tapi 2 orang istri Nabi, Hafsah dengan Aisyah, telah cenderung kepada kebaikan. Mengata pada Nabi. Ya. Tak halal minum arak, minum madu. Semua dah tahu nih ya kisahnya ya, at-tahrim. At-tahrim itu yang diharamkan, haram. Malaikat bagi tahu Nabi yang apa tu Aisyah dengan Hafsah bercakap tentang Aisyah dengan Hafsah. Dia bercakap mengenai Nabi. Lepas itu turunlah ayat ini. Nabi tahu kerana malaikat bagi tahu. Okey, boleh? Jadi faqad sagat qulubukuma. Jadi telah cenderung 2 hati. Cenderung kepada apa? Untuk menerima kebaikan. Okey. Contoh yang ketiga, Makku boleh? Ya. Jamaah boleh? Okay. Contoh yang ketiga yaitu At-Taubah 40. Ini juga salah tulisan dia, yang betul adalah As-Saffat ayat 158. Kena tukar ya. As-Saffat ayat 158. Tukar. As-Saffat. Okey. Dah jumpa As-Saffat ayat 158. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaqad alimatil jinnatu innahum lamuhdharun. Walaqad dan sungguh alimatil jinnah,